Okey, si, mu panang ejo. Anda. Ejo saya. Ti eta is is saya. Saya. Boleh. Bola. Bio bu ela bola. Buku. Biu bu keuku buku. Meja. Ti eta ni te meja meja. Ti eta ti si kursi saya duduk kursi. Lagi. Kereta. Ti eta ti kali kereta. Saya naik kereta. Terus gabung. Aduh, tip possible, tip. Tip nak tukar. Apa? Tip. Aduh. Okey, si, mu panang ejo. Anda. Ejo saya. Ti eta is is saya. Saya. Boleh. Bola. Bio bu ela bola. Buku. Biu bu keuku buku. Meja. Ti eta ni te meja meja. Ti eta ti si kursi saya duduk kursi. Lagi. Kereta. Ti eta ti kali kereta. Saya naik kereta. Terus gabung. Aduh, tip possible, tip. Tip nak tukar. Apa? Tip. Aduh.